Hello, assalamualaikum guys. Okay, bertemu lagi kita di dalam channel The Ark Clan. So, hari ni saya nak buat review Beyblade Takratomy Pre-Love Okay, dekat depan ni saya beli pre-love daripada Shopee. Seller tu cakap dia jual sebab tak ingat untuk apa, tapi dia jual pre-love berserta kotak masih ada kotak. Kotak dia pun condition masih okay lagi. So, saya beli murah tak silap RM55 kalau beli baru ni dalam RM80-90 Okey, jom tengok Beyblade dekat dalam ni apa yang saya beli. Kalau tengok ni tanda, dia dah tanda kat sini. So ini adalah confirm set random booster volume 17, iaitu kita akan dapat Wizard Bahamut guys. Okey, ini price bay kalau kita beli random booster volume 17 tag Longinus, tapi saya beli yang ini Okey, sebelum kita buka, jomlah kita tengok ni. So ni kotak dia Takratomy, original Takratomy B151 random booster Beyblade GT. So dekat tepi ni ada gambar tag Longinus. So ni tak ada gambar apa-apa, kosong. Okay, tag Longinus jenis attack attack burst left spin, burst system dan GT, Beyblade GT Okay, untuk Beyblade yang kita beli hari ni iaitu yang ini So Wizard Bahamut double zero cross jolt dash Oh dapat double zero Oh nice juga, saya tak ada this double zero lagi. Okey, tak buang masa, jom kita buka dalam dia macam mana. Macam mana seller packing Okey, masih ada kotak lagi dalam ni. Okay, macam baru. Okey, kotak dah kosong, letak belakang macam biasa. Okey, seller bubble wrap lagi sekali. Jom kita buka bubble wrap ni. Okay, dia dah siap pasang dalam kotak guys. Okay, itu dia Wizard Bahamut Pre-Love guys. Okay, jom kita combo dia. Okay. Oh, dia tak ada wig Oh, dia gen Alamak, saya baru ingat dapat wig. Dia pakai gen dia pakai wig gen yang grabber ni, yang ada brake ni. So saya dah kuranglah satu part. Saya ingat boleh pakai, kalau dia ada wig dia boleh buat combo. So tak ada. So ni original Takratomy Okay, nampak tu nice. Okay, betul this double zero, dapat cross warna putih. Okay, cross this frame cross ada C nampak tu, tulisan C cross. Okay, cross. This cross ni bagus kalau kita buat combo, sebab dia menambahkan kestabilan pada disc. So yang terakhir, inilah idaman saya, jog dash. Okay, tak macam pre-love pun dah pakai ke, macam baru je, bersih. So thank you seller berapa kali je dia main katnya. So dah jual kat saya, ikut itu jog dash So saya nak ambil wizard apa, Zwei Bahamut kejap lah, kita compare kan dua-dua ni less spin. Okay, saya dah ambil Wizard Bahamut. So sekarang kat tangan saya ni Wizard Bahamut Zwei Bahamut dan Wizard Bahamut Okay, seller ni dah pasang stiker, nampak tu lagi tambah cantik, ada biru-biru dekat tanduk Bahamut ni. Saya tak pasang stiker lagi, tak ada gol-gol kat sini. Tapi kalau korang tengok, dua naga ni memang ganas guys. Bahamut ni naga saya pun tak tahu. So ni combo Zwei Bahamut hari tu, outer dan juga assault dash. Yang ini double zero cross dan jolt dash dua-dua Beyblade jenis attack. Cuma layer ni lagi mantap, lagi padu layer ni berbanding layer ni. Okay, lepas ni saya nak beli Zwei Longinus. Saya nak jadikan dia Zwei Bahamut versi putih juga. Cuma kita tukar combo, tengok macam mana nanti Okay, tapi dalam perancangan saya nak beli Zwei Longinus Takratomy, nak melengkapkan geng-geng naga yang attacking ni Okay, tanpa buang masa, jom kita timbang dulu. Kita comparekan dua ni dan kita buat test spin dan test battle. Okay, jom kita timbang sebentar sebelum kita ke sesi test spin dan test battle. Okay, berapa? 49.40 Zwei Bahamut.
54. So Zuai Bahamut lagi berat daripada Wizard Bahamut guys. Kenapa eh? Okay, so mungkin dia tak ada weak lah sebab dia pakai weak gen ni. So dia dah kurang besi kat sini eh. Walaupun double zero patutnya disc yang lebih berat, tapi kita kalah keberatan di sini eh. Okay, jom kita buat test spin dan test battle. Okay, kita akan pakai mode left untuk Beyblade left spin. Jom kita buat sesi test spin. Tengok macam mana jog dash berfungsi eh. Okay, lupa nak cakap jog dash eh. Oh, tapi klik dia tak dengar lah sebab mesti pakai weight gain. Oh, klik dia lembut sikit walaupun dash driver eh. Okay, jom kita test speed sekarang. 3, 2, 1, go. Push. Serius lah. Jod Takaratomi depan dia getar guys. Kalau Jod Nightmare Longinus SB dulu semuanya macam spiral eh, plastik. So nampak dia lagi aktif eh, cara dia berpusing. Jom kita battlekan dengan Wizard Bahamut versus Zuai Bahamut eh. Tengok macam mana performance diorang. Okay, 3, 2, 1. Okay, tapi seperti yang disangka, layer Zuai lagi ganas eh. Layer Bahamut ni getah eh. Oh, getah juga eh. Hitam ni getah eh. So dipenuhi dengan getah eh untuk Beyblade ni. Jog dash ni getah. Layer Wizard ni pun getah eh. Wizard ni terkenal dengan spin steel, tapi sorry lah untuk kali ni tak dapat nak spin steel Zuai Bahamut eh. Zuai Bahamut ganas. 3, 2, 1. Woi, terus ring out finish guys. Macam tu je dia buat. Ring out finish. Okay, saya rasa saya beli ni untuk saya buat combo pada Judgement Valkyrie saya. Apa kata kita lawankan Judgement Valkyrie dengan Zuai Bahamut? Okay, combo yang ditunggu-tunggu telah siap. Judgement Valkyrie di 0 4 star. Ini saya beli 4 star. Okey, 4 star lah. Saya datang di warna biru Takaratomi. Okey, di 0 cross dan juga jog dash. Okey, mari kita tengah kekuatan klik dia. Ketat guys. Okey, jom kita lawankan dengan Zuai Bahamut. Tengok macam mana performance dia orang eh. Okey, saya launchkan dulu Zuai Bahamut. 3, 2, 1. Okey, bibit. Oh, itu dia. Ganas guys, terkeluar terus. Ring out finish. Okey, lagi sekali. Okey, sorry lambat sikit sebab kena pakai dua launcher, satu left, satu right spin eh. 3, 2, 1. Okey, Zuai Bahamut. Oh, tak berjaya nampak mana. Okey, kita tetap menang guys. Okey. Ah, lagi sekali. Oh, nice. Jog dash ni memang nice eh. Ganas eh. Lepas tu tambah judgement layer punya getah tu. Oh, kalau dapat ring up macam tadi lagi sedap tu. 3, 2, 1. Alamak. Salah launch ni. Okey, kita tukar, saya nak lawankan Jasmine dengan Jasmine eh. Okey, Jasmine Valkyrie pakai Vanguard dengan Spiral Dash. Kita akan lawankan dengan Jasmine Valkyrie Zero Cross dengan Jog Dash. Jom kita tengok macam mana performance diorang eh. Dua-dua Jasmine ni. 3, 2, 1, go shoot. Okey. 3, 2, 1, go shoot. Oh, keluar masuk balik guys. Okey. Woi, Jog Dash kalah dengan Spiral Dash.
Seri. Seri ke siapa menang tadi? Tak nampak. Lagi sekali. Takkan lepak di situ. Tapi stamina ni macam kurang eh, Jog Dash ni berbanding Spiral. Tapi sedap main attack ni. Kalau ada ajak Afan ni memang kita attack je lah ni. Double finish, double ring out finish eh. Double KO. Okay, last lawan suka-suka. Saya nak buat lawan sengit sikit eh. Street. Kena mahirkan lagi eh cara pakai diorang ni. Okay, saya rasa itu saja sesi battle kita. Jom kita ke sesi conclusion. Ok guys, macam mana tadi performance Wizard Bahamut tadi? Ok, kalau dari segi attacking dia kalah dengan Zoe Bahamut. Ok, tapi saya beli, tujuan utama saya beli ni sebab saya nak buat combo nanti apa Zoe Bahamut. Saya akan ambil chip Bahamut ni, saya akan beli Zoe Longinus. Saya nak buatkan Zoe Bahamut. Saya nak, sekiranya saya ada dua Zoe Bahamut lah, Zoe Bahamut merah dengan Zoe Bahamut putih. Itu tujuan utama saya beli yang ni eh. Okey, mungkin layer wizard ni saya tak pakai. D0 saya pakai. Tapi cross dengan Jog Dash ni saya nak pasang dekat combo ni eh. Judgment Valkyrie Reds. Ni Reds kan? Saya lupa dah. Rasa Reds ni. Okey, Judgment Valkyrie Reds, Zero cross dan juga Jog Dash eh. Okay, ni combo ni lama dah saya tunggu nak buat. Ni inspirasi daripada brotherbeyblade.my. Ketat dan juga Jog Dash ni attacking dia padu eh. Saya kena berlatih lagi cara launch. Okay, untuk dia jadi lebih padu. So macam mana review kali ini? Review Takara Tomy Beyblade Wizard Bahamut. Beli bukan semata-mata untuk dia, tapi untuk parts-parts yang ada pada Beyblade ni. Okay, Disney saya masih belum ada. Layer ni saya mungkin tak pakai. Gaji chip ni saya akan pakai eh. Ini pun saya mungkin tak pakai ni. Apa gen? Sayang dapat gen pula. Saya tak perasan dapat gen. Tak apalah eh. Saya memang kejarkan cross putih ni eh. So no, ni kombinasi dia cantik eh. Clear putih-putih dan clear kat depan ni memang kena lah eh. Okey, itu saja review pada kali ini. Macam mana untuk review kali ini? Jika suka tekan like, share and subscribe. Kepada siapa yang tengok tapi belum subscribe, tolong subscribe channel The Arclad ni eh. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Sebarang kesilapan info saya minta maaf dan teruskan menyokong The Arclad dan macam biasa. Assalamualaikum. Peace.